Kuih manja ais krim mohlah buat untuk semanja kita. Susu cair, air, susu pekat manis. Tepung gandum. Ya, baking powder, baking soda, esen vanila. Wangi. Ada-ada je. Minyak sayur, pewarna kuning, telur. Dan kita kisahkan hingga halus macam ni. Sendukkan kat atas kuali macam pancake, dah masak, angkat. Ni Afi nak buat. Ha, buat. Senang je. Eh, tak bulat pun. Alah. Ini bukan kuih manja. Ini kuih mengamuk. Afiq, kita letak ais krim La Creameria Hazelnut Chocolate Fantasy. Scoopkan ais krim, letak di atas kuih manja. Lipat, tekan di tengah-tengah supaya dia melekat. Jadi macam ni, ha, macam kan cantik tu. Cantik. Ada 5 flavor. Yang kuih mengamuk ni La Creameria flavor apa? Sama berry sugar ais krim. Ha, dah siap. Mula makan. Yang cantik ni Afiq makan. Yang mengamuk tu. Tak apa Afiq, keadaan macam mana pun kita jangan mengamuk, okay? Betul tu. I love you. Love you more.